guys, today I'm going to get a muffin, chocolate muffin, a chocolate muffin. You need oil, milk, you need egg, a cup, need flour. Bibi. Kacau pakai ni lah dulu. Dia nak kacau. Okey, kacau. Kacau sama macam mana? Sini pula, sini pula. Bagi dalia pula, dalia pula. Nak, nak buka mana tak? Eh, tu sampai. Dia nak, dia nak. Dia nak. Kau angkat ni. Angkat pula. Okey, bagi buka, buka, buka. Okey, buka pula. Kak jangan buka. Eh, jangan panjat meja. Adik-adik duduk kat dekat kakak. Alright. Tapi dia buat sendiri dah. Sakit lo tak dia ni. Aduh. Tak. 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 Agak kau duduk tempat dah dia. Oh, bunda. Ayo susu tak tak. Eh, oh, lagi apa pula? Eh, jatuh. Buat aje ni. Cakap ni. Jom Nutella pun coklat. Bo. Bibi, pakai pampers. Bibi. Ah, Bibi nak tak kuaju? Ah, tidak. Wah, sedapnya. Thank you, ibu. Thank you, ibu. Wah, sampai aja ni lagi. Eh, makan lelok. Ibu dah lap meja dah. Okay.